Malaysia terlibat secara aktif dengan negara-negara ASEAN lain untuk memacu inisiatif serantau seperti Grid Kuasa ASEAN. Ia bertujuan memperkukuh ketersambungan dan keselamatan tenaga elektrik di seluruh rantau ini. Kata Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, melalui pertukaran sumber, pengetahuan dan teknologi, Malaysia boleh mengatasi pelbagai halangan serta mempercepat penggunaan teknologi hijau dalam memupuk langkah kolektif ke arah kemampanan. Mungkin nanti kita boleh expandkan pada seluruh negara ASEAN. Disebabkan kalau kita melihat kedudukan tanah semenanjung, keperluan tenaga begitu banyak. Tetapi sumber kita mungkin makin kurang. Khususnya nanti bila coal, arang batu dihapuskan, kita masa ini akan bergantung kepada gas. Gas pula makin mahal sebab kita terpaksa import gas. Jadi kita kena cari alternatif yang lain. Sebab itu alternatifnya solar, hidrogen dan biomass, termasuklah biodiesel. Ataupun biofuel lah. Bukan biodiesel lah, biofuel yang akan kita keluarkan daripada bahan-bahan buangan yang boleh dihasilkan tenaga. Datuk Seri Fadilah menyatakannya pada sidang media selepas merasmikan persidangan hidrogen hijau ASEAN 2024 di Ibu Negara. Beliau yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra berkata, menerusi usaha sama kerjasama itu, Pulau Borneo berpotensi untuk membekalkan tenaga boleh baru pada masa akan datang.